Hai guys, apa khabar? Kali ni Zati nak share satu resepi Dulce De Leche. Dulce De Leche ni sedap sangat kalau diletak dalam minuman, kek, Ais-Krim, biskut, macam-macam lah. Jom kita buat sekarang. Okey, first kita masukkan gula dan kita kacau sehingga gula tu larut dengan api yang perlahan. Kita masukkan 3 sudu besar butter. Masukkan susu segar. Susu pekat. Dan kita kacau sehingga dia menjadi keperangan. Bila dah siap, kita boleh simpan dalam bekas pilihan. Hari ni Zati nak makan dengan Ais-Krim lah. Sedapnya. Selamat mencuba.